Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, now we move to the next subtopic, alteration of chromosome number. Okay, kita masih lagi dalam topik mutation, the chromosomal mutation. Dan kalau ingat balik semula, sebelum ni kita dah discuss under chromosomal mutation ni dia ada dua jenis, iaitu berlakunya perubahan dari segi structure of the chromosome, dan juga yang kedua berlaku perubahan ataupun alteration pada number of chromosome. So now we move to the alteration of chromosome number lah, ataupun berlaku perubahan changes pada number of the chromosome tu. Okay, so sebenarnya ni berlaku during meiosis. Okay, proses perubahan pada number of chromosome ni occur during meiosis, but the error can also occur during mitosis. And there are two types of changes in the number of chromosome in a genome. Okay, iaitu kita panggil aneuploidy dengan euploidy ataupun polyploidy. Okay, alteration of chromosome number terbagi kepada dua, aneuploidy dan satu lagi euploidy ataupun polyploidy. So kita akan pergi one by one lah. Kita pergi kepada aneuploidy dulu. Okay, aneuploidy ni maksudnya berlakunya penambahan, addition ataupun kehilangan, losing one or more individual chromosome. Okay, satu ataupun lebih kromosom. Ni disebabkan oleh berlakunya non-disjunction during meiosis. Okay, dan dia boleh berlaku dalam autosom dan juga seks kromosom. Okay, aneuploidy ni it is an abnormal condition where one or more chromosome from a normal set of chromosomes are missing or present in unusual number of copies. Contoh macam kita ni manusia, berapa kromosomnya? Kita ada berapa kromosom? Okay, individu yang diploid lah tu N, so dia ada 46 kromosom kan. So N dia akan ada berapa? 23 kromosom. Okay, so to N equal to 46 ataupun ada 23 pasang kromosom. So kalau ada penambahan kromosom kat sini, contoh 2N plus 1, so maksudnya apa? 2N plus 1. So instead of dia ada 46, sepatutnya dia ada 46 kromosom, tapi dia ada 46 plus 1 kromosom. Okay, ada extra satu kromosom. Okay, so kalau 2N plus 2 maksudnya dia ada extra 2 kromosom, terlebih 2 kromosom. Okay, manakala kalau 2N minus 1, so kat sini kalau minus 1, sepatutnya dia ada 46 kromosom. So 46 tolak 1, tinggal berapa? So tinggal 45 kromosom dia. Ataupun 2N minus 2, kurang 2 kromosom. So 46 tolak 2, tinggal 44 kromosom. Tu maksud dia. So maknanya berlaku abnormal, keadaannya abnormal daripada sepatutnya dia ada normal set of chromosome, tapi berlaku penambahan ataupun kehilangan the chromosome tu daripada numbernya yang asal. So it happens when homologous chromosome fail to segregate during either meiosis 1 or meiosis 2 by non-disjunction. So apa maksud non-disjunction kat sini? Okay, apa maksud non-disjunction? Non-disjunction tu maksudnya adalah ada failure, kegagalan, sama ada berlaku kegagalan tu pada meiosis yang pertama. Kalau meiosis pertama, maknanya the failure of the homologous chromosome to separate, ataupun dia boleh juga berlaku pada meiosis kedua. Okay, so maksudnya kalau meiosis kedua, the failure of the sister chromatic to separate. Itu maksud non-disjunction. So as a result, gamete that are formed will contain either less or more chromosome number. Okay, less or more chromosome number than the normal gamete. Okay, example, the normal, kalau manusia normal dia dapat gamete, the normal gamete sepatutnya 23. Okay, tapi kalau abnormal gamete, so it can be 24 or 22. Okay, kalau 24 maksudnya dia ada extra satu kromosom, ataupun 22 maksudnya dia apa? Dia kurang satu kromosom lah.
Kan sepatutnya normal 23 kromosom. So when this gamete, okay, this abnormal gamete ni fuse dengan normal gamete, so apa yang berlaku? Zygote yang terhasil produce will have an odd number of chromosome. Odd ni number yang ganjil lah. Okay, sepatutnya kalau normal, okay, n plus n, okay, sepatutnya dia dapat berapa? 23 plus 23 dapat balik semula 46 kan. Okay, tapi mungkin dia akan dapat odd number sama ada 47. Kalau 47 maksudnya dia ada penambahan satu kromosom, ataupun 45 kalau kurang satu kromosom jadi 45. Itu maksud odd number kan. Okay. So zygote that contain chromosome numbers that are less than usual less than the usual diploid chromosome number usually will fail to develop. Okay, while zygote have the extra chromosome number biasanya may develop lah. Okay, contoh macam kat sini diagram ni, genetic diagram. Ditunjukkan, contohlah kita ambil kromosom nombor 21. Ni adalah kromosom, sepasang kromosom nombor 21. Okay, kromosom 21. Okay, so kalau lihat kat sini, berlaku non-disjunction ni adalah pada meiosis kedua. Meiosis yang pertama ni, okay, berlakunya the separation of the homologous chromosome kan. Kromosom kuning dengan biru terpisah. Okay, so maksudnya ini normal. Tapi bila masuk kepada meiosis kedua, berlakunya non-disjunction. Okay, non-disjunction maksudnya kat sini kalau lihat kromosom yang kuning ni normal, sebab kalau lihat sister chromatic dia separate, tapi untuk kromosom yang biru ni berlakunya non-disjunction kat sini pada kromosom yang biru ni. Di mana kalau lihat sister chromatic dia ni, sister chromatic ni semua masuk ke dalam satu gamet. Sepatutnya dia akan separate masuk dalam satu lagi gamet sini kan. So kalau lihat kat sini dia tak separate. Dia berada dalam satu gamet, satu lagi gamet ni kosong. Okay. So kosong. So gamet, so kalau lihat ni proses yang abnormal lah. Okay. Okay, definisi non-disjunction, definition of non-disjunction ni tadi saya dah sebutlah kan, the failure of a pair of homologous chromosome to separate, okay, to separate during meiosis 1 or anaphase 1 lah, lebih spesifik lagi, pada peringkat anaphase 1 ni homologous chromosome akan terpisahkan, okay, separate, ataupun dia boleh juga berlaku kegagalan pada sister chromatic, okay, to separate, iaitu pada meiosis kedua lah, iaitu pada peringkat anaphase 2. Okay, sister chromatic dia gagal untuk separate. So ini berlaku disebabkan oleh normal spindle fibers ni cannot form. Okay, so resultnya, okay, dia akan hasilkan gamete dengan abnormal number of sex chromosome or autosome, sebab dia boleh berlaku pada sex chromosome ataupun autosome, maknanya kromosom yang selain daripada sex chromosome. Okay, kita tengok diagram ni ya. So kalau lihat kat sini, non-disjunction ni berlaku pada meiosis yang pertama. Okay, so kalau berlaku pada, masih untuk diagram yang this one, meiosis yang pertama, non-disjunction berlaku pada meiosis pertama. Kalau lihat untuk sepasang kromosom, kromosom yang this one, ada homologous chromosome dia tak separate. Okay, but for this chromosome, pasangan kromosom yang kedua ni, okay, so dia separate lah macam seperti biasa normal. But this one yang besar, kromosom yang besar ni, berlakunya non-disjunction pada meiosis pertama, iaitu dia punya homologous chromosome tu fail to separate. So bila masuk kepada meiosis yang kedua, kedua dia berlaku normal macam biasa. So maksudnya anaphase 2 dia berjalan seperti biasa. So bila ni berlaku,
So bayangkanlah kalau kita dividekan sel ni kepada 2 sebab dia dah run the meiosis yang pertama, dia akan hasilkan 2 sel, okey, 2 sel anak ni. Okey, so untuk yang sel pertama ni kalau lihat disebabkan oleh pasangan kromosom yang besar ni, dia tak separate dia punya homologous kromosom dia. So bila masuk meiosis kedua, meiosis kedua, sister kromatik dia separate seperti biasa. So apa yang berlaku kat sini akan ada, kalau lihat ada 3 kromosom kan, betul? Okey, 2-nya ni adalah daripada yang 2 ni, 2 kromosom ni daripada pasangan yang atas ni. Okey, so sister kromatik dia separate. Okey, so bila dia separate, bayangkan, okey, after meiosis kedua, sekali lagi dia pecah jadi lagi 2 sel. Okey, so bila 2 sel, satu sel ni akan ada 3 kromosom lah. Okey, 3 kromosom instead of kalau the normal one ni patutnya ada 2 saja. Okey, sebab tu kita tulis N+1. Okey, ada penambahan 1 kromosom lah, iaitu kat mana? Pada kromosom yang besar ni ada 2. Okey, patutnya dia tak ada. Okey, terlebih 1 kromosom. Okey, so yang apa ni, sel kedua ni pun sama jugalah. Okey, sebab dia datang daripada belahan sel yang sama kan. Okey, kat sini. Okey, untuk yang sel yang kedua ni, okey, sel yang kedua, okey, sama juga. So dia akan divide into 2. Okey, so set satu ni set satu sister kromatik ni akan pergi kepada different gametes kat sini. Okey, sepatutnya kat sini dia akan ada satu kromosom yang besar, tetapi disebabkan kromosom besar ni tadi pada peringkat meiosis 1 berlakunya non-disjunction. So bila masuk kepada meiosis kedua, hanya ada satu kromosom daripada pasangan kromosom yang kecil tu. So bila dia masuk ke dalam this gamete, instead of sepatutnya ada satu lagi kromosom besar tapi tak ada, itu yang kita tulis N-1 lah. Okey, N-1 kurang satu kromosom. Yang di sini pula terlebih satu kromosom. Okey. Okey, untuk yang sebelah sini pula berlaku non-disjunction ni pada meiosis yang kedua. Okey, meiosis yang pertama ni normal. Okey, homologous kromosom dia separate, tapi masuk meiosis yang kedua ni kalau lihat pada kromosom besar ni, sister kromatik dia gagal untuk berpisah lah, failure of the sister kromatik to separate untuk kromosom yang besar ni. Okey, so after meiosis kedua, apa yang akan berlaku? Dia akan masuk ke dalam satu gamete dan menyebabkan this gamete akan ada extra satu kromosom. Kalau lihat kat sini N+1 kan, tambah satu kromosom, ada penambahan satu kromosom, manakala yang satu lagi untuk yang this gamete pula kurang satu kromosom. Okey, keadaan ni sebab satu kromosom tadi dah pergi kepada kromosom kat sebelah sini. Yang ini tak ada, kurang satu kromosom. Tapi untuk yang this cell pula, okey, berlaku pembelahan tu secara normal lah. Sister kromatik tu separate kan, dia separate pada meiosis yang kedua, pada anaphase tu sister kromatik dia separate. Okey, and then dia akan bergerak kepada different gamete, masuk ke dalam setiap gamete, dan setiap gamete ni akan ada 2 kromosom. Okey, iaitu N lah. So ini yang normal. Okey, normal sepatutnya ada 2 kromosom, satu kecil, satu besar. Okey, so yang ini N ini adalah normal. Dan okey, sebab asalnya ni adalah 2N equal to 4 kan, ada 4 kromosom. So now N ni ada berapa kromosom? Tinggal 2 kromosom. So normal lah. Tapi yang this one dia tak normal. Okey, sebab dia 2 tolak 1. Okey, 2 tolak 1 dengan berapa? So maksudnya N dia sama dengan 1, ada 1 kromosom. So yang ini pula N+1. Okey,
2 tambah 1. Okay, ada 3 kromosom. Instead of normalnya sepatutnya N equal to 2. So, aneuploidy boleh berlaku on the autosomal chromosome dan juga boleh juga berlaku dalam seks kromosom. Okay, so in autosomal chromosome contohnya adalah Down syndrome, contoh disease ataupun disorder genetic disordernya adalah Down syndrome ataupun trisomy 21 dan satu lagi monosomy 21. Okey, 21 maksudnya dia berlaku pada kromosom nombor 21. Nombor 21 ini adalah autosomal kromosom ya, bukan seks kromosom. Okey, dan dia juga boleh berlaku dalam seks kromosom. Okey, dalam seks kromosom contoh disease disordernya adalah Klinefelter syndrome. Okey, Klinefelter syndrome ni kalau lihat, kalau normal human dia ada 46 kromosom, tapi untuk Klinefelter syndrome ni dia ada 47. So maksud kat sini 2n berapa 2n plus dengan 1 dia ada extra 1 kromosom. Okey, dia ada extra 1 kromosom pada seks kromosom dia tu So dia ada extra kromosom apa? Okey, kalau nak kat sini dia ada XXY. Okey, sepatutnya kalau normal human sama ada dia XX ataupun dia XY kan? Okey, tapi kat sini dia ada terlebih X. Okey, XXY. Macam itu. Okey. Dan satu lagi adalah Turner syndrome lah. Turner syndrome kalau yang ni 45. Okay, 45 instead of 46. Normal human adalah 46. So kalau 45 ni maksudnya dia adalah 2n minus 1 lah. Minus 1 dia kurang satu kromosom kan. So kalau lihat dia punya apa kata genotype dia ada XO. XO maknanya ada satu saja set kromosom dia X. Okey, ada satu. Sepatutnya sama ada dia XX ataupun XY tapi dia XO. Sebab apa? Sebab dia kurang satu kromosom dapat 45 instead of 46. Okey, kita tengok contoh disease ataupun genetic disorder yang berlaku. Kalau berlaku dia berlaku pada autosomal kromosom autosomal kromosom, kita fokus pada kromosom 21 apa yang akan berlaku So untuk kromosom 21 ni ataupun disorder kita panggil Down syndrome ataupun trisomy 21. Okey, so maksud kat sini diploid organism untuk diploid organism ni dia ada additional kromosom 21. Okay, instead of 46 46 kromosom tapi dia ada 47 kromosom. Okay, ataupun disebut 2n plus 1 dia ada terlebih satu kromosom. Terlebih satu kromosom apa yang terlebih tu? So ada terlebih kromosom 21 lah. Sepatutnya ada sepasang, ada dua kromosom 21 tapi dia ada 3. Okey, kromosom 21 ada 3. Okey, so symptom effect untuk orang Down syndrome saya rasa awak semua tahu kan kalau sebut Down syndrome tu orang tu macam mana kan. So antaranya lah the growth failure, mental retardation, reduced resistance to disease, okay, slanting eyes, muka dia broad flat face, short and broad hands, head, the heart abnormalities lah dengan enlarged colon. Itu antara efek okay, orang yang Down syndrome ni. Okay, so kita tengok kat sini macam mana Down syndrome ni ni terhasil lah. Okay, so Down syndrome ni dia melibatkan involve the autosomal chromosome. Okay, autosomal chromosome. So pada kromosom nombor berapa? Iaitu kromosom nombor 21 lah.
Kita panggil autosomal kromosom bukan seks kromosom. Okey, so kromosom nombor 21. Okey, occurs due to non-disjunction, okey, to chromosome 21. So dia boleh berlaku sama ada pada peringkat meiosis 1 ataupun pada meiosis kedua lah. Non-disjunction of chromosome 21 ni can be occur in meiosis 1 ataupun pada meiosis yang kedua. So kalau pada meiosis 1 maksudnya dia punya homologous chromosome fail to separate. Dan kalau dia berlaku pada meiosis kedua, maksudnya sister chromatid fail to separate. Itu maksud non-disjunction lah. Tapi pada diagram ni dia tunjukkan non-disjunction ni berlaku kat mana? Okey, bukan meiosis 1 tapi non-disjunction ni berlaku pada meiosis yang kedua. Bila meiosis kedua, so maksudnya sister chromatid of chromosome number 21 nombor 21 ni fail to separate. So the failure of sister chromatid to separate during anaphase 2, so dia akan produce the abnormal abnormal gamete. So this one abnormal gamete nya so this one abnormal gamete. This one yang kuning ni normal. Normal. Sebab kalau lihat kat sini sister chromatid homologous chromosome terpisah. Normal pada meiosis yang pertama, meiosis kedua sister chromatid terpisah. So untuk yang dua gamete ni kita panggil dia abnormal gamete lah. Sama ada dia, kalau lihat ni langsung tak ada kromosom. Yang this one pula ada having two chromosome 21. Having two chromosome 21 so they have extra one chromosome 21. So bila this abnormal gamete fertilize dengan normal gamete. Normal gamete maksudnya dia ada satu kromosom. So normal gamete contoh this one kromosom 21 lah normal. So dia fertilize dengan this abnormal gamete yang ada dua kromosom 21. So dia akan produce zygote dengan berapa kromosom 21 dia? Ada berapa? So ada 3 lah kan. Daripada gamete ni ada 1 dan daripada this abnormal gamete ada 2 kromosom 21. So dia akan produce a zygote having 3 kromosom 21 atau kita panggil trisomy. Trisomy 21. Trisomy 21. So this individual has a chromosome number 2n plus 1 lah. Having a chromosome number 2n plus 1 ataupun jadinya instead of 46 normal individu kalau individu normal dia ada 46 tapi dia ada extra satu kromosom jadi 47 kromosom. Itu ceritanya. Faham so kalau lihat kat sini pun nampak start daripada kromosom nombor 1, 2 sampailah ke 23 lah. Itu adalah seks kromosom. Autosomal kromosom sampai 22 nombor 1, 2, 3 seterusnya sampai 22 itu adalah autosomal kromosom. 23 itu adalah seks kromosom. Dan Down syndrome ni berlaku pada kromosom 21. Kalau lihat yang lain semuanya ada sepasang kromosom. Ada 2 memang kromosom dia, tapi untuk kromosom 21 ni ada 3. Dia ada 3 copies of chromosome 21. Tu yang jenis akan the individu tu kita panggil dia Down syndrome lah. Dia ada extra kromosom nombor 21. So ni pun sama dia tunjuk karyotype lah. Kita sebut karyotype of a person with a Down syndrome, not the 3 number of 21 chromosome. This one 21 kromosom 21 ni ada 3. Ada 3 copies of 21. Untuk yang monosomy 21 ni diploid, ini adalah diploid organism. Dia lack kurang satu kromosom kromosom 21.
Kalau tadi kromosom 21 dia terlebih, ada lebih satu kromosom. Okey, sepatutnya dan individu tu ada 46 kromosom dan ada 47 kromosom. Tapi untuk monosomy 21 ini, okey, dia punya kromosom adalah 2n-1. Dia kurang satu kromosom, jadi 45 kromosom instead of normal individu 46 kan. So monosomy 21 dia 45 kromosom. Kalau trisomy 21 ataupun Down syndrome dia ada 47 kromosom. So this embryo containing less chromosome, then the diploid number usually fail to develop. Dia kurang daripada manusia. Kalau normal kan 46, so kalau the less chromosome dia biasanya fail to develop lah. Tapi kalau macam ada lebih daripada 46, 47 tu jadi Down syndrome. Okay, so effect dia, antara effect dia similar, lebih kurang macam Down syndrome lah. Okay.